Oh, jom kita fight. Jom kita go. PA pun ikut. Aku ada race. Diorang tak ada escape mechanism. Ya, ya, they don't have. Come, come, come. Saya dulu eh. Sini, sini, belah sini. Ya, tunggu aku belakang korang dekat sebab nanti aku tak dapat race. Tak dapat race yang dekat ni. Okay, go. Dah ke? Go. Lepas tu semua kena slow dengan Skyrun. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Nak tunggu sekejap ke atau macam mana? Oh ya. Naik. If they die, they die. Get the fuck up. Oh no, it's too close. Change. Nice. Okay, dia kena buat clean kat build sebab dia ada chains. Oh my god, PA is dead kah? He's fine. He's fine. Oh, dia dah ambil dagger. Terap. Kalau tak, dia boleh lari. Tak, dia larikan diri sudah. Dia walk, literally walk ni. Angel letak what? Oh, tak ni. Thank you, very much. Bounty. Alamak, Skyrim bottom lah. Skyrim is such an easy kill for me. Aku right click dia pun dia mati. Just tolong aku stunnya. Bab, dia pasal. Aku lupa aku tak ada damage. You need to buy only one shot. Saya tak ada vision to you juga. War is torn. Saya tak ada dekat situ, saya block dia punya camp. Ush, cepatnya HP you hilang. Kill him. Ah, but you're dead. Worse. I killed him twice. Mak saya sangat low pula kali ni. Bahaya. A lot of tips, well done. You are in my presence. I leave you for some EXP. Aku dapat level 3 cantik ah. Alah, vision tu, what the fuck, man. As you advise. Yo, yo. Dia larikan diri. Yo, yo. Aku yang tak ada soul boleh. This guy sucks, dude. This guy sucks so bad. Okay, maybe it's not lah. Dude's spamming left and right. Actually, kan, I should just go. No, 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 no. Just chill, just farm shot. Yeah. Okay. Saya tak ada boots. I cannot run forward macam. Wait, till I have some boots. Who's in charge here? Kita hit damage creep. Just farm kat behind tu, then it's okay. No. Yeah. Almost died. Bait, nice bait. Oh no, you pun mati kapat. Pada stick actually, aku salah tekan. Fuck! It's fine though. We kill through. Yeah. Yeah. Carry pun tengah bully budak ni. Mati loh dia. One more hit. One more hit. No, carry. Dead slow. Jangan, jangan tank tu. Boleh go. Dapat. Oh, dapat lah. Aku tak kill dekat bounty tu pun.
This is for you. So what if I swagger? Oh shit. Keep your thoughts to yourself. You cannot bleed and drop, Masha. Bleed and drop. Right, fine, stolen. Behold the ring. Oh, tu dia dekat sini ya. Dia dah takut. Fuck me, man. Saya tak sempat pull. Don't worry, all good. It's all good. Nice, good work. Missing top. Tidak je, bagi dia spam sikit tu kat aku. Missing top. Actually, troll is spamming the skill which is kind of bad for him also. You boleh skill satu lagi. Nice. Okay, I mean, die. It's dead, right? I think it's dead. But it's fast, shit. Nope, I'm fast. Stand in the low ground. One more hit. Destroyed. Destroyed, nice. Destroyed. Kau nak datang tak? Dia frust dah ni. Aku dah lama nak try ni. Aku cakap dengan Kerry. Setiap hari aku try cakap dengan Kerry. Kerry, aku nak try ni lama dah. Problem yang selalu tak dapat nak main. Entah, dia kena 4 orang lah. Dia macam kena chill, tak peduli. Macam game ni kan. Doesn't matter as long as aku dapat the kills, it's worth it. Thanks. Actually aku nak beli ni. Tapi kalau kau buff aku macam tu, then aku tak perlu. 6 minit punya. Come, contest. Ya, yeah, boleh. Kau dia ambil siap? Tak lah, dia tak ambil. Ya, yeah, dia not playing. Aku troll dah hilang. Aku tak tahu troll bagaimana. Chris kan, game ni kan? Kau bling-bling ni. What the fuck? He came. Come here. Come here. Alah, Syed, jangan blok saya. I don't know. Oh. Yeah, I was okay, Syed. Ada one kan? Ada. Aku takkan masuk macam tu je. Mesti ada backup plan. I go for rune. Imba strength now rekindled. Aku dah ada win lah. Jaga shot bounty kemungkinan hilang lah. Ya, kadang baru hilang. Eh, run. Aku ada silence, tak duduk, sorry. Bounty tu. Mana veil aku lambat pun. Lemak, top ni, pahal tu. Oh no. Dead. Oh my god, you can't even kill the Doom. Oh shit, Kerry, aku rasa kau betul datang lah. Oh, kau tengah miss. Kalau Chris dapat. Nah, I got farm pun tak guna. So useless. Skill lagi. Skill lagi. Hilang tau, bottom. Nice. Nice. Aku datang kau stun je dia, Chris. Yeah.
Troll tu hilang kan? Troll hilang. Aku ready nak pergi botol sekarang. Wah, apa you skill? Aduh, tak perlulah. Yo, fokus on your D9 bro. Aku on the way room sini terus. Rumah yuk, so far away. Tak perlu shot. Jauh, sorry. You sepatutnya jalan sini. Tak, aku nak suruh-suruh. Tak sangka kau terus jalan kat sini. Dia ya, dekat sini kot. Jom. Tahu dah you. Sini ada lagi buat. Ada sentry. Ya, aku nampak. Susah lah, saya pun tak tahu nak buat macam mana. Saya nak tolong top tapi PA tak boleh lah. Bounty dapat his. Susah lah, saya nak bantu. Saya bukannya burst type punya shot pun ah. Kena tonton bro. Frustrate yourself. Kami tidak boleh. Oh, oh, dapat lari. Satu hit. Dia shankle aku. Yeah. I'm super slow. Oh. Aku juga dia doom. Ibai kau, matilah kau. Enak tu. Best shot. I'm fine bro. No, kill him. Oh, you tak dia. Aku kena doom kawan. Nice, dia kembali. Get back shot, get back shot, dia heal to you. Thanks. Kamu kalau wapak ni, kalau dikisung dah, main ke sini dulu kan? Dah lah. Nak kerja aku ke apa ni? Kerja aku ke apa ni? Nodung tau, kita boleh fight. Satu dengan tiga dapat. Saya ada ulti lagi kalau nak. Letak kat, letak kat tiga, letak kat carry je. Ya, sempit. Ha! Bitch! I'm running. Wait. Oh, okay. Tak dapat. Alah, dia salah. You take this down, take this down. Ya, yeah, ya, yeah, boleh. Oh, ada, ada what ke? Sentry? Nothing? Dia dah check aku. Jauhlah. Get back, please, please. Tu, aku tak boleh lari. Aku akan kena stun. I can stun. Don't worry. Just run. Tunggu lah, tolong kejam dulu. Bounty kat aku. Bounty level 10 gila. Ical okey tak? Aku continue fighting guys. I need your help. Ah, dia datang. Double stun. GG, easy. Ada sentry je? We don't have sentry. Takpelah. Too slow. Dia sudah lari ke diri. Jom minta tempat lain. Dia memang sini je datang. Dia nak bagi troll dia farm tu. Troll dia belum ada betul dulu. Dia kat sini. Aku ada dash kalau nak. Boleh, boleh, boleh. Oh, dia lari dah. Race.
Your king is here. They're coming, they're fighting again. Shad, we need to help. Don't get one. Don't get one. Lari lah, lari lah, Chris. No, no bro. We're there, we got open shit. Don't get the kerja, Sian. Don't dash PA. No, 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 no. Help me, help me, help me. Susah. Jangan masuk. Dari division kata ni. Ini kot. Wise counsel. Masih punya queen. Habis ni tak boleh cakap apa sebab aku tolong defend, tolong fight. Aku tak farm langsung. Hit dia. Ah, I'm getting away, man. This is wasting time. What the fuck was that? Bounty tu. Kita harus pergi. Kau nak pergi dua tu. Ini yang kau isi. Get back, Sean. You cannot. Oh, boleh ke? Oh, nice. Shit. I'll consider it. Oh, ni dulu. Masih yo, bounty tu bawah level 1 daripada aku. Sekarang dah level 2. Bounty tu daripada tadi dengan kita. Duk fight je. Dia lepas aku datang top sekali tadi, dia terus datang. Sebelum tu tak ada, tak gerak pun. Wah, kita split je. Cibai punya benda. Diorang kerja fight je. Diorang berlima, berempat. Troll tak payah datang fight. Budak ni ada maelstrom. Nice. Kita bunuh macam tu je. Saya nak nampak dia fight dah lama dah. So aku macam tak apalah. Tolonglah aku. You are in my presence. Aku kena kejar dengan bounty by the way. Dia baru dekat mid. Dia TP ke dia jalan kaki? Dia orang TP, dia orang semua TP. Kalau oh, Rasta dengan bounty baru dia muncul kat mid. Tu silent dia, silent dia. Oh. Aku datang dia. Nice, that's aku good. Aku duga kau checker, kau tak ada orang lain ke kau nak checker. Kau tunggu, kau mati ni, tu tengah cakap. Mati ni kau ni. Ambil kau. Aku dah kata kau mati. Aku sebab. Troll top eh. Ambil kiri. Troll masih dekat top solo. Aku datang. Fede, Fede, jom. Mati kau, aku pergi dekat muka kau. Padam muka kau. Cannon Griff. Destroy his ass. Destroy him. Sam. Buat tempo. Nanti. This fucker is here. Get this fucker too. Get him, Chris. Hit him. I'm hitting. Okay, run. I think you're better, bro. I'm coming in 18 seconds, but I'm so slow. Oh, he carried. Imba tu. Troll kat sini. Troll also doing his better fury. Adakah troll ni kita punya mirror of PA? Lots of space tapi no farm. Tak boleh buat apa tu. Deceptive rune of invisibility. Ah, what the fuck? Kau cancel. Ah, aku nak tekan kat tower tiba-tiba pula tak apalah. Aku jalan laju je. There are wraiths among
Nak lawan ke? Saya dah ulti lagi tau. Actually, I am a position 4 support. Kau buat main bounty ke? Bisa bounty ya. Wuih wuih. Angkat main. No, Chris. Okay, gua ada ulti. Nice. Ya, saya ada. Get the fuck out, man. Get this fucker. Nice. Ada bounty ya? Bounty top. Bisa dipilih. Ah, okay. Tak sempat datang turun. Then we push bottom lah. Let's kill this tower. Main kat max sikit. Aku tank guys. Aku off lane, aku tank. Saya ada dust. Bounty dapat DD lah, kipu. Ya, I know. You start ulti. Relax dia. Dia nak main macam tu, kita pun boleh main macam tu. Datang dia rumah main. I don't really worried lah kerana we have late game PA. Cuma Doom adalah masalah saja. Nak cuba mid eh? Boleh? Ada dust kan? Saya ada. Aku ada dust. Tak apalah, mereka tak nak lawan. He back dia. This should make my life easier. Ha? Maelstrom? Wow. Welcome to the 50 minutes ago, bro. Doom seorang tau dekat bottom. Tapi saya tak ada TP, saya selalu tak ada TP. Oh, dengan passive income. Belum lagi ni. Chris patut buat aganim terus. Selepas saya punya itulah. Tapi ada orchid tau, jaga tau. Ni ada wisdom lah. Behold the rain. Tunggu ada. Oh shit. Mounting kat sini. Troll pun ada tau, jaga guys. Yeah, I know. That's why I'm hitting the. Eh, kenapa you back dari situ? Stand up. Dah, dah, dah stand. Oh shit. We're gonna have to tank this, bro. Nice. Throw lagi ni. Dah pakai Doom ke? Dia cari aku dah, Adam. Bomb tu. Shad, you need to chill a bit, Shad. Chill, get back. Ya, ya. Dia nak kejar lagi, Sel. Okay, dia sudah complete. Aku ada ni. Nampak dia? Tuh. Atas. Sini. Oh. Ah, he got it. Nice. It's good enough. Worth. Definitely worth. Doom masih tak mati. Tidak. Jangan bagi dia. Nice. Okay. Very well done. Good. Aku dapat mantar. Almost mantar. Oh, salah mati ni. Kita buat balik kat diorang. Apa dia orang buat kat kita awal tu? So what if I swagger? Kerry, terror rush Lincoln's code. Hey, Kerry, no! Dia tu! Dia pelik kan? Kalau kau dah ada, dia bagi kau juga. Lepas tu dia tak bagi pick up lah tu. Who's in charge here? 100 meter. Ambil Akin dulu, kiri. Eh, sama kena kejap. PE kena kejap. Kenapa dia selalu stay dekat bottom, ha? Dia tak boleh pergi lane lain ke?
yang berdekatan dengan tower sikit. Tak nampak tu. Dia kena, dia tak tahu map movement lah dia. Tangkap dia, bunuh dia. Aku on the way. Aku daripada atas. Ya, coming. Saya dah kena stun. Diorang gerak berlima. Memang kelakar gila. I don't think we continue, Shaz. Get back. Tapi dia dah tak ada ulti. Doom sama. What is that? Okay, so you ada bling lah. Bling-bling. No. Tak, ada bounty. Sebab tu saya tak nak. Tak bounty, si troll. Troll kat top. Okay. I'm always at my best. Tak apa, dia tengok aku tak ada mana. I walk among you. Lepas ni aku terus buat shot supaya boleh tolong korang cancel shackle bodoh. Sangat takut dengan kau gini, dia buat manta. I think once I saw support, saya jump on the support saja. I'm coming. Tentu ada dekat sini. Ah, go. Bunuh je dia. Bunuh je dia. Bitch. I'm coming, mate. Aku terpaksa defend tower ni. Ada troll datang. Ya, yeah. Saya pun ada dekat sini. Aku confident gila datang untuk guna hijau. Berapa kali hijau lah. Dia letak situ. Kebetulan aku pun mana tak work. Siapa dekat kat itu? Troll. Susah. Dia akan ada ulti kecuali kita cukup ada untuk silent dia. Ada BKB kita juga. Kita beli 5 EU lah. Actually, use is kind of good lawan Doom. Kau boleh delay dia punya damage tu. Untuk Doom eh? Tak ada delay the Doom tick. Doom seorang. Boleh ke? TP? Aku boleh TP? I'm running dia. Masuk dah jangka dah. Kau jangan muncul. Bagi aku je muncul. Nampak. Oh, dia tak nampak malam. Tak, dia dah kat sini tak ada. Oh, sini! Dia bling dulu. Ya, animation slow sangat lah benda ni. Kau kan Chris, kalau macam tu kan, apa kau buat? Kau bling kat dia, kau right click dia. Baru kau stun. Right click dia. Bahaya. Ada sentry lah. Mereka deward saya punya ward tadi. Oh, dia dah deward. Pastan nak letak ward tu. Kita dari belakang dulu. Tak, saya ada smoke. Tapi 6 saat. Are you smoke ke? Ada saya ada smoke. Shot, be ready, Shot. Tengok kita. Yeah, I'm ready. I'm here. Tu. Can't see. Holy shit. I'm just gonna hit him. Yeah, saya pun. Bounty yang macam ni. Kira ada link tapi ethos yang break. Kena break pun. You, why? GG dia mati. He's gonna die. Babi. Sekarang pun level 16 dia. Defend your bottom tower. Tentu macam tu dia fight je. Bunuh je sekarang tu. Sebelum dia dibunuh.
Bro, BKB tu bapak kelakar. Dah dah, awal lagi, game awal lagi. Wih, budak ni datang. Oh. Nak try? Dia tak buat semua. Reward terus. Mana? Atas cliff tu. Sentry tengah datang. Atas cliff ni. Aduh. Oh, mana ada blink? Ada lah. Bounty ada BKB? Tak ada, Bloodthorn. Okay, jom. Ada sentry ya? Ada dust ya? Kita tak nampak dia. Tu dia ni ni ni! Dust! Sentry, oh shit, the hex. Aku kena root kau. Kau kena track tau, it doesn't matter tau. Dia jual dia punya meter hama untuk beli ogre tu. Ampus lah. PA kita beli item salah. Dia beli 2 meter hammer, lepas tu dia jual salah satu. Dia ada BKB. Tak apa, better ada BKB. Ya, aku tak tahan tu kenapa aku punya carry 16 level. Dia mati, dia masuk lane mati, masuk lane mati. I mean dia ada blur. Ya, ada word katanya aku tadi. Datang lagi. Sorry. Tis your honor. Tis I. Defend your middle tower. Who's in charge here? Dia cari PA je. Tengok, dia masuk dalam jungle dah. Mereka semua dekat sini. Bentar apa? Ha? Okay. Oh, jadi tapi tak tahu kat mana. Saya tak tahu lah. Maybe can try be ready guys. Dia tengah ambil tu kan? Got hex. Ayah. You sure got the scripts? Do me share. Sekarang tu bounty so. Tak dapat. No. Jauh sangat. Doom looking. 5 top. Doom tu dengan ada blink dan okay, sampai tu. Dia masuk so. Pain. Your middle tower is under attack. Yeah, we do creeping. I want to come to that. You are in my presence. Dia ingat dia safe ke macam tu? Okay. Kenapa dia nak pergi tempat yang dekat map dah nampak terang-terang ada crew? Keep your thoughts to yourself. Bounty button. Okay, atas mid. We can try. Kalau ada smoke dia. Tak ada, gani mode. So, be careful. Saya kena tu pula. No crash. Tak apa. Hit. Nice. Dia tanya dua buat lagi. Tahu. Tak dapat pergi.
Kita boleh cari bounty tu tau. Bounty kat sini. Ni kat sini. Ah, dia nak cuba hit lagi sekali tak? Ni. Ni. Dia nampak. Dia sekelip. Doom, Doom ada tau. Oh, good. Actually, aku nak mantap kalau salah tekan. Gary, jaga lah. Dua masih ada. Good. Tak apa. Gary, aku tak risau diri. Aku risau diri aku tu. Tak rosan ke? Saya rasa tak dapat lah. We need pick off lah. So. Oh, tunggu, Chris satu komponen lagi akan ni. Satu lagi. Lama, kenapa dia pergi situ? Prostrate yourself. War is torn. Ada banyak. Even raids have costs. Up, PS farming, which is good. Doom kat top. Yeah. Ulti dalam 20 saat. I'm always at my best. Aku bait lah. Tapi kalau you bait, mereka tak yang mahal. Yes, bait yang mahal. Tapi saya ada mantap. Oh my god, kaya dia. Tapi saya pun level 19. Aku dah tak pegang atas ni, nak ambil. Yeah. Oh dia sop ke? Dia nampak eh? Animation ada, dia. Dia apa, sebab dia orang hilang. Aku pun memang betul aku lari. Kita atas lah kawan. Saya ada X, kita boleh lawan. Saya dah penuh. Iya, kalau X best ni aku masuk lah, tak peduli. Kau tunggu aku dah mati baru, tapi tak boleh pakai skill kan? Boleh. Yuk. Esok aku kami. Ada smoke? Tak ada. We are in agreement. Oh, aku lupa kalau ada skin ni cantik dia punya desa. Nak cuba smoke. Tapi tak. Nah, just back. Just back. Oh, aku mau nak score. Back. Yang main lah. PA, space for PA is good. Dia yang betulkan luck. Boleh dia. Late game tak boleh. Dia betulkan luck. Satu bego kritis. Yalah. Dia cuma perlu tangkap support dulu. Aku kena bash dua kali. Kau bayangkan Jal. Asyik punya manta crit. 2000. Doom tu seorang lah. Doom tu seorang. Sini. Bapak berani sini. Tu. Kau, weh, dua ada agent tau. Mustahil tu, dia seorang, mustahil. Dia seorang. Itu pun tu. Saya nampak dua agent tu. Itu, tak nampak. Eh, throw belakang. Mustahil dia seorang. Throw ada best tau sekarang. I just take up the tower. Bounty tu seorang. Dia tadi dekat sini. Skyref dengan tu. Dia orang ada agent. Apalah, then saya berada di sini, tak guna. Oh, bounty? I'm not there ah. Yang betul di sini tadi. Tu dia. Kenapa PG tu? Dia mesti ada vision, dia baru lepas Roshan tu. Tu. Dia macam ni dia, dia seorang. Aku tak dekat tu. Ni dia. Weh, lemak. Oh
Kena crit tu kena slow. Nice. Eh, bunuh dia. Nice. Kill bro, kill. I know. Relax. No, run. Shit. Coming. Pastel, dah tak ada pun. Fuck that blink, man. Mana dia? Oh, first. Oi. Hey. Ah, tak ada. It's fine. Dia sudah tu. Well, that was apa perfectnya combo. Yes. Dah kebit main. Baik. Dia Doom kau kiri? Kau mati dengan Doom? By my decree. Adakah saya perlu beli refresher? Tahu ni macam cepat ni aku pun pecah cepat tahu ni. Ada banyak wards yang boleh beli. Alah, dia seorang saja sepatutnya saya ikut ke? Jaga shot, bounty is coming. I don't know. Take this tower quickly bro. Coming, dengan dust. Aku pakai ni patut tak sakit sangat. Back. Lepak. Ini tak ada doom, apa dia buat? Oh, ada. Tiba. Get him. Oh my god, I like that axe so much. Holy shit. No! Fight P, get him. Oi. Aduh. Semua dah mati. Lari. Macam nak lari lawan control. Oh no. Ya, yeah. Apa yang kita aku? Bounty ada? Okay, aku nak buat butterfly ya. Okay. Tu Mishley. Isi. Aku buat helmet pun okey juga sekarang. 20% pure damage, siapa yang pure damage? Itu pure damage. Oh haa, itu pure damage. Saya patut beli apa? X kan? Helmet, saya punya helmet. Kita semua beli helmet. I mean it's so shit man. Nice, fine. Give you evasion as well. Saya tengah fikir nak beli something like a lotus. Lotus is good. You can go AC also good. I feel like lotus man. Dah 42 minit dah Chris. Nullifier lah. Nullifier? Untuk apa? For Aeon Disc. Bukan kau. Boleh ke kita ambil ni? Boleh tak kerasa ada? Ya, yeah, aku dah tahu. Keep your thoughts to yourself. Good. Kiri dapat. Frustrate yourself. Wush, aku dapat. Chris ada. Wow. Wow. Amazing. Amazing. Rasa nak beli macam hex ke apa. Tak boleh. Let's go. Apa saya patut beli? Saya ada 2000. As you advise. Ada sentry ke? Sini. You are in my presence. Yeah, Shadowrace aku attack damage. Okay lah, saya beli lotus ah guys. Yeah, good. Kita semua physical damage banyak gila. My race damage. Tis your honor. Tunggu ada dekat sini, macam bahaya je tu.
3 ni. Ya, we need nullifier, holy shit. Keep your thoughts to yourself. Weh, global. Okay, dia belum 25 lah. Aku je yang mati dalam kau. Memang dia aim kau. Lepas tu kau masuk dalam. Global concussive shot. Ada dia smoke. Ada smoke eh? Tak ada. Boleh, dia kita nak force. Mereka tengah lari ke bottom je. Cik Rosh lah. Kau nak force dia. Pasal force lah. Force lah. Dia set je muncul. PA tak apa, aku boleh tank. Aku just fight je, aku tak peduli. Kalau aku kena initiate. Top sini lah, top sini, top sini. Haa, ah, tu, break tu. Oh, dia letak ya. Okay. Dah pakai tu. Oh, dia ada double dia, dia ada double dia. Aku double kill bot tu sel. Fight. This the last one. Get him. Betul. Dia pakai ulti, dia dah tahu. Dia tak apa dah. Bling, bling, bling. Go, go, get this. Kau dapat main eh. Nice lah. Chris punya Aghanim tu buat aku dapat double kill. Nice. Aku bunuh yang tank pula tu, Doom dengan BS. Aku rasa boleh kan ni. Tak luar lain sama. Dia ada base tu kan? Oh, dia tak ada. Dia silap, dia silap. Dia 45, dia silap. Chris ada skeleton ni. Biar, pecah lah tahun ni. Actually PA ni tak tu lah. PA ni tak tak kuat sebab dia tak buat damage item. Kau tengok item dia, dia tak ada damage. Dia farm item. Dia ghost stats. Dengan nak survive. Haa, dia nak survive dalam fight. Dia berbeza gila dengan aku. I mean it's okay lah. Aku full on damage, aku buat nullifier. Kita tak ada tank tu. Haa, dapat attack tu lah. Mati lah. Mereka ignore je Chris, tak nak attack. Saya attack mereka lah. Aku memang nak mati tadi aku tak ada tank Doom tu. Sebab aku akan, aku ada ni, aku ada Chris pay aku. Tu aku lari ke Chris tadi. Lari ke Nali fire up boss. Oh my god, sorry. Kau perlukan soul. Dah dah, okey okey, aku okey dah. Jom. Aku dah full 6 slot dah. Jom. Saya dah level 2. Saya dah 3000 gold. Saya patut beli apa? Berapa kan dia tu? Agak Chris. Go AC je. Saya ada AC lagi. Kau dah ada AC? Tak, saya ada Lotus. AC je. Ha ni. Coming. I don't care. I don't care. Fuck you. Okay. Aku okey, aku okey. Macam ada kot. Siapa yang saya kena try? Go, go, go. Boleh je. Aku boleh bagi kod aku. Dia kat ni. Atas. Kau masuk dulu, aku takut. Atas lah kawan. Aku akan masuk dulu dan mati dulu. Kita dah kena banyak kali macam ni. Tak ada lah. Mereka tak berani tu. Life steal shot, life steal, life steal.
Tak ada left. Oh, sampai ada orang. Oh, no lah. Tak on lah. Macam mana on? Bukan sudah on ke? Oh, on. Oh, oh, off ke? Macam on lah. Tekanlah W kawan. W kan keluar tak adalah. Vampire. Eh, boleh tekan lah. Ambil. Sama nak ambil. Kenapa BA tak nak? Oh, BA tak ada lul. Sekejap, saya macam mana saya kena tekan? Boleh right click. Eh, tombe, tombe, tombe. Dia larikan diri saya. Agaknya dia tukar hidup. Fuck you. Nullifier. Kejar dia kalau... Nullifier, boys. Next A on this, bro. Ambil tomato. Mana ada tomato? Oh, takde. A on this. Kita boleh push. Kena A on this dapat tak? Guys, Monkey Hunter dekat belakang. Ya, ya, ya. Oh, dia lewat on this kan? Ada seorang pun. Nice. Dia ada ward di sini lah. Get back, guys. Yo, what the fuck is that? My teammate is standing there, no for us. My team will be lying. Your middle tower has fallen. I think we can use that. Pada 5,000 gold, 2,011. Memang aku boleh port salah lagi. Save my tank lah. Actually, helmet ni tak guna. Aku patut jual beli butterfly ni. Yelah, you should go for max damage. I am your lead. I sell the Shiva also, actually. The Shiva has outlasted me. So, ada AC sudah. Nice. The 26 also, very good. Chris now beli ni, dia overwhelming bling je. Tank up je. Blade mail tu is always useful sebab troll kan. Escape. Kau still akan dapat lah Jen. Dia yang pick up dengan yang lowest. Aku ke lowest. Lagi sebelum 27 aku 25 pun belum siap. Kau bila kau akan dapat juga yang risau. Tak ada, semua wisdom yang kita dapat semua pergi kat kau. Sebab kau ada paling rendah. Tak ada ni orang yang ambil tu dapat apa. Oi, troll. Oi, aku boleh tak ada pick. No, saya punya blink. Saya blink cooldown, 1 second. Tadi saya blink tadi. No. Dia macam tahu kan. No, what a nightmare. Ay, fuck lah. So unlucky, man. Man, skeleton curi. Guys, kena sentry. Banyak-banyak wards. Saya rasa perlu beli gem lah saya. Saya perlu pegang gem. Ya, yeah, you need to hold the gem. Tapi saya dah full. Saya nak blessing dahulu. Aku tengok hijab lah. Tengok ni je. Oh, BKB. Mak.
Wah, itu mati. Oh shit, aku diberi jauh ke dia. Dia sempat lah. Tak, saya nak lawan dia main fight. Wah, syak dia. Bitch. Oh, akhirnya offline SF support Brave King. Tapi sakit sih aku tengok Wiki tahu tu. Okay. That was unreal.